Ada spinet tak? Nak gang, nak gang. Gang. Ada lagi dia gini. Ada padu. Nah. Nah. Siapa ni lama? Tidur. Dia lidah. Lama ni tu kita tipe. Non. Selama ya alpaka di sini. I think different species. Alpaka is different. Macam goat dengan sheep lah. But the same type lah. You want this? Jangan susu-susu kat tengah sheep. Okay. Tapi tak dia makan. Dia makan. Yes. Nak ambil kemarin orang. Hey John. Just pat the horse, I think. Just pat the horse, pat. Kat sana tu macam tengok asal tak ada orang datang tengok aku ah. Kat sana macam asal korang tak datang ah. Ha? Ha? Come here please. Sejuk. Muscular ya. Boleh buat masa tu. Jangan nak ini lah. Ni kau tak ada. Hai sayang. Morning. Let's go, let's go dah. Yep. Mak, ilama kalau you tengok ada luda tau. Betul lah ya. Actually cafe, cafe tu dia punya toilet for customers only. Bedal je. Toilet kat sini ni. Goyang-goyang lah, malas aku. Poni. Eh dia datang, dia datang. Alah, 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 alah. Eh, cute je. Ini Atira ni. Kasih dia makan cepat. Kam, ambil kasih dia makan jadi dia ni. Kakak nak pegang tak kak? Can touch lah, you can touch it, you know. Oh, sorry siapa? Kasih dia makan. Ini Akil naik dia menjerit. Alah. Kalau mahir anak boleh. Ini dia ambil gambar lah. Dia lagi bingat sikit. Tengok video ni. Dia nak gigit. Hai. Dia nak gigit lah. Gambar, ambil gambar. What animal is this? Pony. Ini oh, it's a male pony. It's a male pony. It's a male pony. Terjuntai. Astaghfirullahaladzim. Asal aku rekod je ada benda-benda yang korang sebut. Asal aku rekod je ada benda-benda korang sebut. Hai. Eh, so cute. Ambil gambar kak? Siapa? Video. Eh, dia ada bangs lah. Okay, dia ada bangs. Ya, lama tu tak ada zoom eh? Dah. Okay, dah jom. Captain Dahon eh. Ni tak ada inilah. This one bagus, baik nak. Zafran Afang dengan Mahira ke? Kan nak gambar sebab kuda cepat. Dah kan. Cepat Mahira cepat. Ambil lah korang semua cepat. Madah masuk, Madah. Mari cepat. Akila, kanak. Akila, cepat Akila. Ifan, ambil gambar Fan. Dia usah mari cepat. Akila, kau ambil gambar. Sebab dia dah post tu, pony tu. Ada ganti-ganti. Okay, one. Ni video and... 1, 2, 3. Apa tak? Mahfah tutul. 1, 2, 3. Alamak, dia dah tailing. Bang, ambilkan bang. Bang, ambilkan. Tapi dia tengah video, you don't move. Okay, 1, 2, 3. Ayah, sini ayah. Siap ya. Cepat yang, cepat. Okay, 1, 2, 3. Alamak, dia tu mana? Alah, hai. Sini. Pause. Bunyi. Ya, sini one time. Okay, sini, okay. 1, 2, 3. Nice. Okay, dah. Sit. Lama dapat. Okay, come.
Eh, lemah, lemah. Macam mana yang tak nampak ni? Lain jenis. Ya Allah, cute-nya. Eh, ambil lah. Gambar cute-nya. Don't forget tau. Yang ini jantan, yang ini betina. Ayakah? Haa. Ambil, ambil. Oh, eh, sikit keluar. Diorang tengah gosip lah. Pasal kita orang. Eh, manusia-manusia datang lah. Eh, dah cakap. Lemah tu dah gua. Sayang, Dad. Ambil. Eh, dia sedu. Dia sedu? Jom lah, cik. Okay, dah, dah, jom, jom. Dia ngantuk lah tu. Okay, lambat. Cepat, Fikri. Tak apa, awak jadi 4 hours, Pat. Okay, let's go.